Suwe ilong dikya. Bentendi kok. Sentar kerap, mari sentar kerap pak raga ade. Ketua lagi. Kenapa miti si suami yang kekeba? Yang kekeba si suami ngah kimbunia. Adon lo seksi lo. Ngah setika. Ngah si kimbunia tu ke. Ikan apa? Ini ikan begini panjang gini. Di apa dah? Ya, nyari. Dia pemiti ye. Si mari make keha. Iya. Oke, pas. Inilah hasil malam ini.